Salah. Oke, kita mau masuk jam berapa lagi? Kita nyanyi sama-sama untuk anda semua silaturahim. Kita apa yang ramai ramai kawan? Lagi ramai lagi. Ramai terus kita. Belakang sana kawan. Sini sini. Lagi ramai lagi ramai lagi ramai lagi. Lagi. Thank you.
adik hadiah. Adik enak tak? Sabar nak kena yuk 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 aku takut aku. Adik enak tak? Sebelah sini adik enak tak?